Hari ni kita buat apa, bang? Kita nak pergi dekat atuk kita orang pula. Dekat okay. Sana je. So, tadi kita dah... Lah. Ha. So, kita orang lambat lah kalau nak jalan. Kita orang penat. So, kita orang naik kereta. Okay. Wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'.